Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita sambung chapter 1. Kita sambung chapter 1. So, kita dah tahu sebelum ni jenis-jenis kita dah tahu tentang komponen yang ada dalam logical system. Kita pun dah tahu classification of boiler based on axis, based on relative position of water and hot gases, method of furnace, method of water circulation, pressure and purpose. So, kita seterusnya adalah yang paling penting dalam untuk memastikan boiler kita boleh beroperasi dengan selamat adalah 13 essential fitting. 13 benda yang mesti ada kepada sebuah boiler steel untuk memastikan boiler kita beroperasi dengan selamat. Okey, yang pertama kita mesti ada 2 atau lebih safety valve. Okay, 2 or more safety valve. Dan kita mesti ada main steam stop valve. We must also have a steam pressure gauge. It also must have 2 water gauge, a blow down valve, 2 feed pumps, same output pressure, or alternatively 1 feed pump and 1 injector. We also must have feed check valve and inspector's test pressure gauge attachment, crucible plug, a low water alarm, a low water fuel cutout, the manufacturer's maker's nameplate and a registration plate. Jadi 13 benda ni mesti ada. Okay? 13 benda ni mesti ada, dan jika kamu ada bercita-cita untuk menjadi boilerman, kena hafal lah. Kita mesti hafal. Untuk jadi boilerman, awak akan menjalani interview di DOSH, di JKKP ataupun DOSH. Dan 3 benda asas ini yang paling asas dia akan tanya. Based on awak punya boiler. Okay, boleh. Kenapa ada setengah benda ni mesti ada 2? Why? Sebab kalau satu rosak, kita ada backup satu lagi. Sebab safety valve ni benda yang mandatory. Benda yang mesti ada. Okay? Benda yang mesti ada. Kalau dia rosak, satu, mesti ada satu lagi. Kalau dua-dua rosak, boiler awak pressure semakin tinggi, tak boleh tampung, boom, akan berlaku letupan. Begitu juga 2 water gauge. Kenapa mesti ada 2? So dalam boiler ni, yang paling penting ialah paras air. Air tak boleh kurang. Terus kalau water gauge awak satu rosak, satu lagi boleh backup. Okay. Begitu juga dengan feed pump. 2 feed pump. Kalau boleh bekalan air kurang, kerana pump automatik boleh supply. So kalau dua-dua rosak, boiler panas. Apa awak jadi? Air tak ada, awak panaskan. Pecah, betul. So benda-benda ni adalah 13 benda ni mesti ada di dalam pengoperasian boiler dengan selamat. Okay, next, safety valve. Okay. So ini adalah kita punya safety valve. Mesti ada 2. Ini main steam stop valve. Okay. Air cock. Okay. So ini adalah kita punya safety valve. Biasa safety valve ni dia akan duduk di atas. Kalau di power station tu agak sukar kita nak tengok, sebab dia akan duduk tinggi atas. So kalau boiler yang kecil-kecil, kita boleh tengok lah. Kita boleh nampak safety valve. Okay. An important boiler fitting is the safety valve. Its function is to protect the boiler shell from overpressure and subsequent explosion. A steam boiler must be fitted with a stop valve, also known as a crown valve, which isolates the steam boiler and its pressure from the process plant. Okay. Jadi kalau ada pressure yang berlebihan, kita boleh
safety valve ni akan cut dia. Safety valve ni kita set dia biasanya lebih sedikit tinggi daripada working pressure. The stop valve is not designed as a throttling valve and should be fully open or closed. It should always be opened slowly to prevent any sudden rise in downstream pressure and associated water hammer, and to help restrict the fall in boiler pressure and any possible associated priming. Ya, itu fungsi dia. Seterusnya pressure gauge. Pressure gauge kena ada dua juga. Kalau masalah baca bacaan salah, kita ada masalah. Pressure gauge are connected to the steam space of the boiler. Steam space ni dia duduk dekat atas lah. Kawasan steam. Dia dekat boiler valve tadi. Sini kita punya pressure gauge. Kalau tadi gambar daripada sini tadi kita tak nampak lah. Ni. Dia duduk kawasan steam. So atas ni steam lah. Pressure gauge are connected to the steam space of the boiler and usually have a ring type siphon tube which fill with condensed steam and protect the dial mechanism from high temperature. Ini siphon, bentuk dia siphon. The dial should be at least 150 mm in diameter and of the burden tube type. It should be marked to indicate the normal working pressure and the maximum permissible working pressure or design pressure. Kita kena set kat sini ya. Sini normal, sini maximum. So, kita kena tak boleh lebih daripada ni ya. In between masih kira tinggi. In between ni saja pressure yang digunakan. Ini awak dah belajar dalam fluid burden tube, siphon tube. Seterusnya dia masih lagi dalam 13 essential fitting. Fitting yang seterusnya kita sebut sebagai water level gauge. Ini water level gauge. Water level gauge ni ataupun ayat mudah dia untuk faham dan untuk mengukur paras air dan steam. Atas steam, bawah air. So dia mesti balance. All steam boilers are fitted with at least one water level gauge, but those with a rating of 100 kilowatt or more should be fit with two gauge. The indicators are usually referred to as gauge glass. A gauge glass shows the current level of water in the boiler, regardless of the boiler operating condition. Gauge glass should be installed so that their lowest reading will show water level at 50 mm above the point where overheating will occur. Dia secara selari dia bagi tahu bacaan. Dia punya paras air dalam ni lah, dalam boiler.